Kepercayaan yang mengaitkan cermin dan kematian berasal daripada tamadun Yunani ataupun Greek dan Rom purba. Sebab zaman dahulu, manusia tidak ada cermin macam pada hari ini. Tidak ada cermin kaca. Jadi macam mana manusia zaman dahulu melihat wajah mereka ataupun refleksi mereka ialah melalui balang ataupun kolah air ataupun kolam ataupun sungai di mana air itu memancarkan refleksi wajah mereka. Sehinggalah diciptanya tembaga dan juga timah yang mana manusia mula melihat refleksi mereka melalui kepingan timah ataupun gangsa dan sebagainya. Kemudian barulah diciptakan kaca. Dan kenapa orang Greek dan orang Rom mengaitkan kematian dengan cermin? Sebab walaupun mereka menggunakan air, ia bukan semata-mata untuk melihat refleksi mereka. Tetapi mereka membuat ramalan masa depan. Mereka menggunakan balang air tersebut untuk melihat masa hadapan mereka, termasuklah kematian. Sebab itulah cermin dan kematian mempunyai hubung kait yang rapat dalam tamadun Yunani dan Rom purba. Dan ajaran ini pula diserap dalam agama Yahudi. Dalam kitab Talmud diterangkan bahawa Shadim ataupun roh manusia ini boleh menembusi ke alam lain dengan menggunakan cermin. Maka kesimpulannya, kepercayaan untuk tutup cermin bila ada orang mati ataupun meninggal dunia bukan berasal daripada Islam, tetapi ia berasal daripada agama pagan Yunani dan Rom, dan juga daripada kitab Yahudi ataupun kitab Talmud. Dan Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan, man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum, barang siapa yang menyerupai sesuatu kaum maka ia sebahagian daripada mereka. Jadi dalam Islam tidak ada kepercayaan begini. Tidak perlu tutup cermin ataupun sebagainya. Orang yang mati, rohnya di sisi Allah Subhanahu Wa Taala, dia tidak boleh masuk ke dalam cermin dan sebagainya. Maka jangan risau, jangan takut. Tak perlu tutup cermin bila ada berlakunya kematian. Allahu a'lam bisawab. Kepada Allah kita serahkan segala urusan, dan segala yang benar hanya daripada Allah Taala. Supaya tidak terlepas video-video lain yang menarik, jangan lupa tekan butang like pada video ini dan muat turun atau download Qalbi app daripada Google Play Store ataupun App Store.